Sebenarnya kalau kita melihat di dalam sejarah Islam umpamanya al-Imam kita sebelum pergi kepada Imam Syafi'i kita pergi awal lagi daripada itu berlaku perbezaan di antara um, Abu Bakar Umar dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam nak menguruskan tawanan perang Badar. Nabi sallallahu alaihi wasallam pertama kali dapat tawanan perang Badar ni tak pernah berlaku dalam sejarah Islam sebelum ni para sahabat menerima tawanan perang kerana ini peperangan yang besar yang pertama yang berlaku sehingga mereka mendapat tawanan. Tak tahu apa yang nak dibuat. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bermesyuarat dengan para sahabat. Umar memberi cadangan supaya tawanan ini dibunuh. Manakala Abu Bakar memberikan cadangan supaya tawanan ini diberikan al manual wal-fida. Maksudnya diberikan um, uh, kerja ataupun tugas sehingga mereka selesaikan dan apabila berjaya selesaikan itu mengajar anak-anak orang Islam sehingga pandai 10 orang untuk setiap seorang maka dia akan dibebaskan ataupun fida sebagai gantian kepada tebusan-tebusan orang Islam yang menjadi tebusan di sisi orang Quraisy maka pada ketika itu uh, dia akan dibebaskan satu lawan satu lah baik hmm. berlaku perbezaan pandangan di antara Umar dan Abu Bakar maka Nabi memilih pandangan Ammar, uh, Nabi memilih pandangan Abu Bakar iaitu tidak membunuh. Turun ayat Quran. Maka nabi Nabi yang ayakuna ay lah asra fil ahad ta fil arq. Ma ma yakuna li rasulin yang ay ayakuna lah asra tak, tak tak patut bagi seorang rasul tak patut bagi seorang nabi ni untuk dia ni ada tawanan sehingga dia kukuh di atas muka bumi. Maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ni menegur Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya menegur nabi SAW alaihi wasallam kerana nabi tak bunuh. Uh, nabi tak uh, nabi tak bunuh tawanan perang tu. Maka Allah Taala kata maka nalin nabiyin ay lahu asra tak boleh bagi seorang nabi tu untuk ada tawanan yang dikekalkan sebagai tawanan kena bunuh semuanya. Sehingga dia kek dia, dia, dia teguh di atas muka bumi sehingga dia kukuh. Maka uh, uh, ayat ini membuktikan bahawa sesunya pilihan Omar itu ataupun cadangan Omar itu betul. Sehingga ke dalam sahih Muslim, Al-Imam Muslim meriwayatkan apabila ayat ni turun, Nabi dan Nabi dan Abu Bakar menangis. Sehingga Umar masuk dan Umar Umar bertanya, Umar tengok Abu Bakar nangis, Umar tengok Nabi nangis, Umar tanya, "Ya Rasulullah, mayubki ya Rasulullah? Apa yang menyebabkan kau menangis wahai ya Rasulullah?" Kan, tolonglah bagi tahu, "Fa inni law mayubkini la, ma la bakait, wa illa la tabakait." Dia kata, "Ya Rasulullah, tolonglah bagi tahu saya kalau saya nampak saya dapati perkara yang disebutkan oleh engkau yang menyebabkan engkau menangis itu akan menyebabkan aku menangis, aku nak menangis sekali. Kalau tidak, aku akan buat-buat menangis kerana nak bagi sama dengan kau, Ya Rasulullah. Maka Nabi bercerita apa yang berlaku dan akhirnya Umar menangis sekali dengan Abu Bakar. Umar tidak menjadikan itu sebagai medan untuk berpecah belah. Itu pertama. Yang kedua, kita melihat perbezaan yang ketara di antara Ibnu Abbas dan juga Zaid bin Thabit. Zaid bin sabit dan Ibnu Abbas pernah berbeza pendapat tetapi ia tidak pernah menghalang Zaid bin sabit untuk menghormati Ibnu Abbas sebagai seorang sahabat yang menjadi keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Ibnu Abbas juga menghormati Zaid bin sabit kerana Zaid bin sabit lebih tua umurnya daripada Ibnu Abbas walaupun mereka berbeza pendapat dalam masalah faraid begitu juga kita melihat di dalam di dalam uh, sejarah Al Imam Syafi'i umpamanya Al-Imam Syafi'i berbeza pendapat dengan anak murid dia Yunus As-Sadafi. Tiba-tiba Yunus pada ketika itu bila berbeza pendapat dengan Imam Syafi'i dia cuba untuk menjauhi Imam Syafi'i. Ya. Nah. Uh, Imam Syafi'i bila dia tengok Yunus ni tak apa nak uh, men -me mendekati Imam Syafi'i kerana perbezaan pandangan, akhirnya Imam Syafi'i pergi bertemu dengan Yunus dan uh, Imam Syafi'i kata kepada Yunus amma yastaqim an nakhthalifa fi mas'alatin wa nakunu ikhwana tidakkah boleh tidakkah lebih molek tidakkah lebih elok untuk kita ni walaupun kita berbeza dalam satu masalah tetapi kita masih lagi bersaudara masalah kita yang berlaku hari ini ialah apabila kita berbeza pendapat sebahagian daripada pendakwah kita menganggap perbezaan pendapat yang berlaku adalah perpecahan Sebenarnya tidak. Perbezaan pendapat yang berlaku itu adalah satu ruang untuk kita memilih pendapat yang terbaik. Tapi ada sebahagian daripada kita menganggap bila berbeza je maka berpecah. Bila berbeza je maka nak bergaduh. Bila beza je maka dia bermusuh. Ini tak betul. Perbezaan pandangan menyebabkan kita ini bercambah idea. Kita boleh berhujah, kita boleh berwacana. Dia kata, uh, Asyik nak bincang masalah khilafiyah je Pergilah bincang masalah-masalah yang sepakat Masalah sepakat tak payah bincang Ustaz Masalah yang sepakat Ijma' ulama' contohnya Mengatakan salat lima waktu tu fardu Kita nak bincang apa lagi dah memang fardu Nak bincang buat apa Kita memang bincang masalah khilafiyah lah Supaya kita dapat rumkaikan Perbezaan pandangan itu Saya tengok dah Syekhna Dr. Muhammad Nur dah masuk balik tu kan Uh, mungkin uh, saya berhenti sekejap lagi nak bagi ruang kepada uh, Dr Muhammad Noh untuk untuk sambung. Uh, dia ada masalah lain tadi. Saya saya isi masa sementara nak tunggu uh, Dr Muhammad Noh. Kuat Okey, jadi uh, kita menganggap perbezaan itu sebagai medan untuk kita bergaduh. Itu tak betul. Kerana Perbezaan pandangan yang berlaku adalah satu ruang yang uh, luas yang Allah Taala berikan untuk kita exercise our intelligence. Kita exercise, kita menggunakan kemampuan kita untuk mencari pandangan yang terbaik dan memilih pandangan terbaik. Sebab itu Umar bin Abdul Aziz dia kata apa? Dia kata la uhibbu alla yahtalifa ashhabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku tak suka, Umar bin Abdul Aziz. Dia kata aku tak suka kalau para sahabat ni tak berbeza pendapat li'annahum a'immatun yuqtadu yuqtada bihim kerana mereka ni imam-imam yang diikuti imam-imam yang dijadikan contoh kalau mereka tidak berbeza pendapat umat akan menjadi sempit kita tak boleh pilih pandangan kita ikut satu saja tapi bila mereka berbeza pendapat maka di sana ada ruang untuk kita memilih mana pandangan yang yang terbaik ini yang ditunjukkan oleh salafun As Saleh yang ditunjukkan oleh tokoh-tokoh yang awal mereka tidak pernah menjadikan perbezaan pandangan perbezaan tafsiran, perbezaan pemahaman untuk kita berpecah. Selagi mana perbezaan itu dalam ruang lingkup yang dibenarkan. Tapi kalau perbezaan itu melibatkan uh, batil dan kufur, di antara hak dan batil, di antara iman dan kufur, dan pada waktu itu kita kena tegas. Kerana di sana tidak ada ruang untuk kita berbeza pendapat. Tetapi yang boleh untuk kita berbeza pendapat dalam masalah, dalam masail al-ishtihadiyah, dalam masalah-masalah ishtihadi, yang boleh untuk kita berbeza pendapat, maka kita diberikan ruang untuk berbeza pendapat. Bahkan, perbezaan pendapat yang berlaku ini sebenarnya telah memudahkan kita hidup di zaman moden ini. Saya nak bagi contoh. Sebahagian daripada kita kadang-kadang terlalu berkeras. Dia kata kita ni negeri mazhab syafi'i kena ikut imam syafi'i. Tak boleh ikut mazhab lain. Kami diperleh. Saya kebetulan lah saya AJK Fatwa Perleh. Kami diperleh kita tidak terikat dengan mazhab. Maksudnya kita tak terikat dengan satu. Kita melihat mazhab-mazhab ni sebagai satu khazanah yang luas yang kita boleh ambil manfaat daripada daripada keseluruhannya jika kita jika kita nampak di sana ada masalah. Tapi sebenarnya di negeri-negeri lain juga sebenarnya telah luas juga pegangan mazhab itu. Cuma tak sampai ke bawah. Cuma tengok dalam kehidupan kita? Adakah keseluruhannya kita beramal dengan mazhab syafi'i ataupun kita telah keluar? Kita ada anak yang pergi sekolah, ada cucu pergi sekolah umpamanya. Mereka ini belum balik, umur 8 tahun, 7 tahun pergi sekolah. Kita bagi duit belanja. Nah, duit belanja RM3, duit belanja RM5, suruh dia beli kat kantin. Apa pandangan yang muktamad dalam mazhab syafi'i, budak-budak yang mumayis, yang belum balik berurus niaga di kantin, mazhab syafi'i dalam pandangan yang muktamad mengatakan, jual beli orang yang belum balik. Walaupun mumayis adalah tidak salah. Jadi kalau kita nak mengikut mazhab syafi'i dalam masalah ini, kita akan akan ada sedikit kesempitan. Jenuh pula bapa-bapa nak kena pergi beratur dekat kantin-kantin beli makanan untuk anak-anak. Tapi dalam masalah ini, kita keluar daripada pandangan muktamad mazhab syafi'i, kita ambil pandangan mazhab hambali dan pandangan kedua dalam mazhab syafi'i yang membenarkan budak-budak membeli makanan di kantin. Berurus niaga di kantin sekolah walaupun mereka itu masih belum balik. Jadi, ruang lingkup untuk perbezaan pandangan ini sebenarnya di peringkat atasan, di peringkat ahli-ahli fatwa mereka telah luas. Di Terengganu umpamanya telah dibenarkan wakaf muakkad, wakaf sementara. Sedangkan mazhab Syafi'i tak benarkan wakaf sementara, wakaf mesti selama-lamanya. Tapi di Terengganu ada enactment menyebutkan tentang wakaf sementara. Maksudnya saya wakafkan tanah saya ni lima tahun, lepas tu saya ambil balik. Ini ada dalam mazhab Maliki. Bukan mazhab Syafi'i. Tapi dibenarkan. Kenapa? Kerana ada masalah. Nak membangunkan ekonomi umat, kita benarkan wakaf sementara ini. Jadi, sebenarnya kalau kita bahas secara sehat, tanpa konotasi ataupun nada-nada yang nak bermusuh, nada-nada nak melabel sesat, sebenarnya kita akan pergi kepada satu budaya intelektual yang luas, yang bebas dan yang sangat-sangat harmoni. Wallahu a'lam.